Follow budak budak gemuk guys. Follow budak gemuk budak Malaysia guys. Hah? Baru jam. Jam 6.22 udah balik. Budak gemuk ni guys. Ini budak gemuk. Hafiz. Hafiz nama dia. Hafiz nama. Ha? Hafiz nama. Cakaplah. Nama Hafiz. Gemuk sangat. Guys. Itu orang Malaysia cakap guys. Ah, budak gemuk. Saya tengok. Ada kiper.